Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve bihi nestaîn ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi şrah li sadri ve yessir li amri vahlul 'uqdatam min lisani yafqahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve rzuqni fahma. Assalamu aleykum ve rahmetullah ve barakatuh. Alhamdulillah. Jadi hari ini kita main ngaji pelajaran Madah Rumi kelas 4. Jadi kita mari sambung pula muka 24. Iaitu hak kita ngaji ni berkenaan dengan huruf diftong lagi. Nah, harap adik pelajar. Nah, wipehe, wipanang ngejo, wipanang baca berkenaan dengan huruf-huruf diftong. Nah, kita mai tengok. Hari ni ustaz nak we adik pelajar gi buat soalan. Nah, gi buat latihan. Adik pelajar mai tengok sini. Mai tengok pada akar sebelah poin 3. Dia kata kana? Dia kata cerakinkan perkataan yang mengandungi huruf diftong di bawah ini. Cerakinkan ni dia jadi bahasa Indonesia. Nah, bahasa kita ni dia panggil cerai. Kita becek. Kita ceraikan perkataan. Kita ceraikan perkataan hokning yang mengandungi huruf diftong di bawah ini. Kita pergi cerai. Kita pergi becek. We are di lagu ni. Kita mai tengok contoh. Contoh dia kata kan, tengok. Kucai. Kucai. Adik pelajar pergi buat. Kucai. Ni orang panggil kata perkataan. Perkataan adik dibuat wujadi suku kata. Dibecek wujadi suku kata. Suku kata. Ni ia adalah dua suku kata. Ni satu suku kata. Dan juga ni satu suku kata. Dibecek lagu tu. Adik kita main tengok kali lagi. Tengok pada contoh. Dia katakan kucai. Adik pelajar dibuat ku campur cai. Yang kedua, boroi. Adik pelajar pergi buat sini, boroi. Yang ketiga, canai. Adik pelajar pergi buat sini, canai. Yang keempat, rambai. Adik pelajar pergi buat sini, rambai. Dan yang kelima, sampai. Adik pelajar pergi buat sini, sampai. Yang keenam, dawai. Adik pelajar pergi buat sini, dawai. Tapi kena pergi becek lah. Pergi becek jadi suku kata lagu ni lah. Yang ketujuh, harimau. Harimau ni, tiga suku kata lah. Adik pelajar pergi becek sini. Tiga suku kata di sini. Yang kelapan, tembikai. Adik pelajar pergi buat sini, tembikai. Hak ni hari ni, ustaz nak wish kat ni saja. We adik pelajar pergi buat. Adik pelajar hok mana ada surat, bolehlah kita buat dalam surat, lepas tu kita pukul gamak atau dalam melai. Dan juga adik pelajar tak ada surat, minta we adik pelajar gi buat dalam buku tulis, gi buat dalam book, adik pelajar buat cut. Buat cut sini. Nah. Buat cut sudah, lepas tu adik pelajar gi buat hok ning, lepas tu gi buat kantok, gi buat jawab pe sini. Nah. Lepas tu adik pelajar pukul gamak latih yang kita buat dalam buku tulis atau buat dalam surat atau masuk dalam line. Hari ini sekat ini saja. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.